Pengurangan Jaya Syarikat Malaysia SSM menyampaikan sumbangan berjumlah RM33,000 kepada 11 sekolah terpilih di negeri Pahang. Sumbangan bertujuan menggalakkan budaya inovasi dalam kalangan para pelajar sekolah ke arah melahirkan generasi yang lebih kreatif dan berinovatif. Sumbangan itu disampaikan oleh Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup KPDN Dato' Sri Salahuddin Ayub baru-baru ini. Antara sekolah yang menerima sumbangan ialah Maktab Rendah Sains Mara, MRSM Bentong, MRSM Kuantan, SMK Ketari, College Vocational Tengku Ampuan Afzan dan SMA Persekutuan Bentong. Setiap satu daripada institusi pendidikan ini menerima sumbangan RM3,000. Sepanjang tahun lalu, SSM telah mengagihkan sumbangan tanggungjawab sosial korporat CSR berjumlah hampir RM900,000.